Ketua Menteri Sarawak Tan Sri Abang Johari Tun Openg tidak menolak kemungkinan akan bertanding di kerusi Dewan Undangan Negeri Dun Gedong pada Pilihan Raya Negeri Sarawak ke-12. Menurut Tan Sri Abang Johari, keputusan mengenainya akan dibuat selepas beliau mendapatkan reaksi daripada penduduk Dun Satok yang telah diwakilinya sejak 8 penggal lalu. Saya terus terang dengan kita, lebih pada satu lah. Lebih pada satu. Jadi saya rasa saya akan timbang lah, saya akan timbang. Dan saya lihat juga Nuruddin, kajian muda dengan Nuruddin, kerana Nuruddin mahu pas satu bangun dengan cepat, menang katanya lah. Kerana daripada putukan yang besar juga. Saya timbang lah. Tan Sri Abang Johari ditemui selepas beliau merasmikan majlis pecah tanah projek Jalan Terengga ke Gedong di Simunjan. Jelas Tan Sri Abang Johari sebagai Ketua Menteri dan Presiden Gabungan Parti Sarawak, beliau perlu menjaga semua kawasan DUN di Sarawak. Kabar angin mengenai pertukaran kerusi itu timbul selepas penyandang kerusi DUN Gedong, Datuk Noordin Majais, menyatakan hasrat untuk memberikan laluan kepada muka baharu di kawasan DUN berkenaan. DUN Sarawak terbubar secara rasmi pada 2 November lalu selepas Yang di-Pertuan Agong bersetuju untuk menamatkan proklamasi darurat di negeri itu sekaligus memberi laluan supaya pilihan raya negeri diadakan segera. Telefon baharu percuma untuk semua. Pilih mana satu anda suka tanpa perlu kelulusan atau pendahuluan. Padankan dengan pelan pasca bayar tanpa had terbaik kami.